siap juga. Sebab ini projek bukan biasa-biasa lah bagi saya. Ini dia G20 M34OI LCI Combustion ke G80 M3 Full Carbon Pack. Kat luar sana memang dah ada. Sebelum ni pun kami dah ada body kit conversion, tapi ini dia special sikit. Dia penuh dengan carbon. Ini carbon bukan carbon biasa, tapi dia material dia dry carbon. Haa, kau tengok. Kalau kau search Google sana kan, G80 M3 CS. Haa, ni ala-ala design dia. Kita buat konsep dia. Nice gila kan. Jom tepi tengok apa kita buat. First kali the wall set ni kami tukar. Lampu je tak buat. Depend lah dengan owner nak tambah apa boleh. And on nanti itu next time. Fender dengan set van dry carbon. Dia datang dengan emblem M3 Competition. Upgrade terus carbon. Side skirt ada side skirt ni. Universal lah. Kita custom sikit. Pergi belakang. Wow. Fully dry carbon, high quality G82 spoiler. Kereta ni paling banyak saya ambil pada original G82 carbon kit tu. Paling banyak pada model tu kita masuk kat sini. Nah, ni exhaust user carbon. 4 tip. Ini function lah. Walaupun owner dah tukar exhaust system tau, kita buat custom sikit. Bagi hidup kiri kanan diffuser dia ni. Ni bumper semua kena tukar. Belakang seksi, depan seksi, belakang seksi, tepi pun seksi. Engine pun seksi juga sebab dia M34OI. Kalau nampak atas heavy, jangan cucuk. Kalau nak cucuk dia tu, GTR boleh lah. GTR, bayar-bayar dia M34OI boleh lah cucuk dia. Kalau original MP tu, just on-on lah piping. Friendly sikit eh. Ribuan terima kasih dekat owner. Ribuan terima kasih dekat korang lagi. Owner kat luar sana tu masih tunggu lagi stok. Baru 4 bulan usia sudah komersial macam ni. Apatah lagi dah 10 tahun, 5 tahun, 4 tahun. Adakah makin pakai stok? Look here, the M3 commercial.